Tuan-tuan, puan-puan, dengan lain perkataan, kalau kita campur undi UMNO dan undi PAS dan undi Barisan Nasional, seluruh Malaysia, insya Allah kita boleh tawan Malaysia pada pilihan yang ke-16. Jadi itu yang semua saya cakap panjang, tak apalah. Kita cakap besok di Dewan Rakyat. Malam ini satu perkara yang menarik, ahli-ahli Parlimen PAS dan ahli-ahli Parlimen Barisan Nasional akan bersama pre-council di PWTC. Jarang berlaku tapi malam ini berlaku. Ada Parlimen PAS dan Barisan Nasional.